Penduduk Pulau Redang bakal menerima pelbagai pembangunan bagi merancakkan sektor pelancongan di kawasan berkenaan. Tidak terkecuali pembinaan laluan sepanjang 4 km dari pantai Pasir Panjang ke perkampungan pulau itu. Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Rakit, Bazlan Abdul Rahman berkata, sebelum ini penduduk dan pekerja resort terpaksa menaiki bot untuk ke perkampungan. Apabila siap kelak laluan itu boleh memudahkan pelancong untuk mengenali perkampungan Pulau Redang, sekaligus membeli produk yang dihasilkan penduduk tempatan. Ketika ini kehadiran pelancong hanya tertumpu di pantai Pasir Panjang yang terletak bersebelahan Kampung Pulau Redang. Terdapat 2000 penduduk di pulau peranginan itu difahamkan projek jalan ini sudah dimasukkan dalam senarai projek yang akan dilaksanakan di bawah RMK 11. Sebab saya lihat ramai uh, di antara pelancong tidak sedar bahawa di Pulau Redang ni ada perkampungan. Jadi oleh sebab itu saya rasakan perlu di diadakan atau di uh, projek jalan daripada uh, resort ke kampung untuk memudahkan selain daripada itu juga memudahkan kepada orang-orang Pulau Redang yang bekerja di resort. Bazlan menyatakannya kepada pemberita di Kuala Nerus. Dalam pada itu, projek rumah mampu milik di Pulau Redang sedang dalam peringkat akhir pembinaan. Projek berkenaan lewat siap ekoran musim tengkujuh antara Oktober dan Februari lalu. Universiti Malaysia Terengganu di bawah Pusat Pengajian Sains, Teknologi dan Makanan menjalankan projek perintis dalam penyelidikan dan penternakan madu kelulut. Projek diadakan dengan kerjasama syarikat Bumi Putra Tempatan, RIS Agro Farm sebagai mentor bagi membangunkan tenakan kelulut di kampus kedua Institut Pengajian Awam itu di Bukit Kor, Marang. Buat permulaan program UMT Agropreneur Kelulut atas kawasan lebih 20 hektar ini melibatkan 50 pelajar dilatih untuk menjadi usahawan ternakan dan pengeluaran madu haiwan tersebut yang berjaya. Naik Censler UMT Prof. Datuk Dr. Dr. Nur Aini Mokhtar memberitahu ternakan kelulut memberi pulangan menguntungkan kepada pengusaha sekiranya dijalankan dengan betul. Uh, pihak universiti akan bersama-sama uh, me mendapatkan, mengumpulkan pelajar-pelajar kita supaya dapat berdikari pada akhirnya menjadi usahawan dengan menternak kelulut yang mempunyai nilai harga yang tinggi di pasaran sekarang. Profesor Datuk Dr. Nur Aini memberitahu media selepas majlis penyerahan koloni kelulut di Pusat Penyelidikan Alam UMT di Marang. Turut hadir pengusia ahli lembaga pengarah UMT, Datuk Muhammad Azlan Hashim. Riza Agrofarm yang berperanan sebagai usahawan mentor akan memberi khidmat nasihat dalam aspek penjagaan hingga teknik pemasaran bagi memastikan projek ini berjaya. Pengarah urusannya Rozaimi Mustafa yang berpengalaman lebih 3 tahun dalam bidang ternakan dan pengeluaran produk madu kelulut. So, saya akan latih dia dari segi penjagaan, setup asal. Yang kedua, yang kedua pergi kepada harvest madu, tuai madu itu sendiri. Yang ketiga proses madu itu untuk komersial maksudnya dari segi uh, packing dengan labelling semualah. Ah uh, dan yang terakhir sekali adalah part marketing. So saya akan jadi mentor untuk guide untuk kesemua itulah. Spesies kelulut hitiru Triguna Itama atau kelulut hitam sangat sesuai diternak di kawasan hutan gelam akasia ini kerana terdapat banyak bunga dan tumbuh-tumbuhan serta tanaman kontan. Madu kelulut sangat berkhasiat untuk menyembuhkan penyakit seperti diabetes, strok, hepatitis, darah tinggi dan batu karang. Wanita sememangnya memainkan peranan penting dalam pembangunan negara. Tidak kira bergelar gorongan profesional, bukan profesional maupun suri rumah. Justru, Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Pembangunan Wanita JPW, agensi bertanggungjawab, memperkasakan lagi peranan mereka. Antaranya melalui program Jaringan Perkumpulan Wanita Komuniti Perwani Satu Malaysia yang dilancarkan Perdana Menteri pada 2013. Pengarah JPW Terengganu Syahrudin Mohd Kia berkata tumpuan kini diberi kepada wanita di semua peringkat terutama golongan suri rumah, persatuan ibu tunggal, amanah ikhtiar, bakat, puspanita dan penerima bantuan kebajikan. Ahli komuniti perwani satu Malaysia akan bertindak sebagai ejen transformasi di peringkat komuniti dalam memberi maklumat dan meningkatkan kefahaman kepada masyarakat mengenai hala tuju kerajaan. Sejak ditubuhkan di Terengganu, pelbagai program telah diadakan termasuk motivasi kepada pelajar, kelas keusahawanan dan banyak lagi. Sehingga kini komuniti Perwani Satu Malaysia telah ditubuhkan di 8 parlimen di Terengganu dengan 500 kumpulan telah ada dengan jumlah ahli hampir 10,000. 2,000 kumpulan disasar pihaknya di negeri ini. Tapi pada masa sama mereka adalah wanita-wanita yang berpelajaran dan yang boleh memberikan sumbangan kepada komuniti dan kalau kita perhatikan mungkin mereka ini tidak bergiat secara aktif menerusi J3K tetapi apakah sumbangan lain yang mereka boleh laksanakan yang untuk bersama-sama dengan JKK dengan J3K ini di peringkat komuniti ataupun taman perumahan jadi antara inisiatif yang telah digerakkan oleh kementerian adalah menerusi pelaksanaan komuniti perwani ini maknanya komuniti perwani ini boleh ditubuhkan di mana-mana uh, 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 community uh, di mana-mana uh, uh, agensi dan sebagainya boleh tubuhkan komuniti perwani mm -hmm. dan uh, mereka boleh uh, mencadangkan program apa yang mereka ingin laksanakan Beliau berkata demikian pada berita RTM di Pusat Transformasi Bandar UTC Paya Bunga Kuala Terengganu. Sejak dibuka akhir bulan lalu JPW, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara diletakkan dalam satu bumbung di tingkat 4 bagi memberi kemudahan terbaik buat masyarakat bermula 8 pagi hingga 10 malam. Tiga bahan itu tadi mengakhiri paparan dari Terengganu kali ini.